Kebertanggungjawaban kerajaan ada terhadap rakyat yang memilihnya. Contoh yang boleh kita lihat adalah di Pulau Pinang. Pelbagai program dan insentif kebajikan telah diperkenalkan. Untuk tahun 2018 dan 2019 sahaja, penghargaan kepada warga emas sebanyak RM47 juta, keprihatinan terhadap ibu tunggal sebanyak RM2.1 juta, pengiktirafan terhadap suri rumah sebanyak RM9.6 juta, bantuan anak emas sebanyak RM3.4 juta, bantuan kepada orang kurang upaya sebanyak RM2.7 juta, bantuan agenda ekonomi saksama sebanyak RM6.6 juta. Program ini adalah usaha kerajaan untuk memastikan setiap keluarga keluar daripada paras garis kemiskinan. Dalam jangka masa 2 tahun, Pulau Pinang telah mengagihkan sebanyak RM71 juta melalui dasar-dasar negeri. Setiap negeri ada program kebajikan tersendiri dan penting nasib rakyat diangkat oleh kerajaan yang telah dipilih.